Yo, what up, gang? Nama aku Big Art. So, hari ni aku nak test kereta premium. Go, yo, what up gang? Hari ni aku masuk server yang paling ramai apa? Ramai hari ni sampai ada developer. Aku tak bang aku, okay? Aku nak test kereta, okay? Hey, kita akan test top speed and drift. Macam biasa, macam video sebelum ni kita test, okay? So, yeah, let's go. Back out server. Nak habiskan duit back out RM300,000 tu untuk test kereta ni. Let's go. Aku tak tahu kenapa biot pakai kereta ni. Dia nak bawa lepas tumbuk orang ke apa? Dia ingat gempak ke apa biot ni? Okay, itu dia. Oh, shit. Volvo S90. Tapi aku tak nak. Aku nak test kereta paling aku tunggu, iaitu Lancer Evo 10. Yeah, let's go, let's go, let's go. Kita ambil warna hitam lah, bos. Macam biasa, RM26,000. No problem. Back out kan kaya. Mana ada problem dengan duit ni? Sombong amat. Jom. Wah. Sedap gila bunyi dia. Woo, kita ride sikit. Woo, sedap sedap sedap. Woo. Woo, garang garang. Okay, so kita akan test top speed kereta ni berapa. So bermula pada sekarang. 3, 2, 1, let's go. Hai. Okey. Wow. 316. Wow, wui. Alamak. Polis kejar. Polis, gerak dulu polis. Polis kejar, polis kejar. Geng, top speed tadi aku dapat 316, geng. Apa? Dah level-level wajar dah kereta ni. Alamak, ada polis lagi. Alamak, ada polis lagi. Banyaknya polis. Banyaknya polis hari ni. Sabar polis, sabar polis. Ya Allah. Allah, ada kereta depan. Lalu dulu, lalu, lalu dulu. Tepat lalu, tepat lalu. Bagi laluan, bagi laluan. Okey, cantik. Alah, ada polis pula depan tu ke? Oh, bukan. Sebaik bukan polis. Ya Allah, sedap game bunyi Evo ni. Oh, ya Allah, sedapnya bunyi Evo. Tak sia-sia aku tunggu lama-lama kereta ni. Alright, sekarang kita dah test kereta Evo 10. Sekarang biot. Tak sabar nak bawa GTR. Yeah. So jom. Jom kita beli tukit dulu kan. Tak pasal-pasal Poly X70 mengbeluasa. So mana GTR? GTR. Nak ambil warna apa eh? Purple lah. Purple lah bro. RM30,000. Bapak dia. So jom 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 jom. Jom jom jom. Jom. Perput. Ya Allah, bunyi masing-masing memang tak boleh ganas lagi. Oh! Let's go. Aku tak sabar nak test. Aku tak sabar nak test. Okay, kita test top speed. Tadi Evo boleh dapat 317. Sekarang kita test GTR. Fokus, fokus, fokus. Oh, sedap handling dia. Ui, ui, gear 6. Oh, tak semula, semula, semula. Ni top speed tak betul, top speed tak betul. Sebab aku tertukar gear 6 tadi, dia jadi lembab balik. Okay, semula, semula, semula. Eh, ui, sabar, sabar. Tahu lah power. Aduh, dia jadi ni ganas-ganas pula. Okay. Alamak, ada pos laju. Pos laju tepi, pos laju. Selintang ke pos laju secara biadab.
Aduh, tak dapat top speed dia tadi. Aduh, perginam dia drop. So, apa yang aku dapat? 300 je lah dia punya speed. So, next car beyond the test adalah S90 Volvo. Let's go. Mana S90 Volvo? S90 Volvo. Oi, kereta bapak-bapak ni. So, kita ambil warna yang rare sikit, iaitu warna dark blue. Atau nama spesifik yang lain aku tak tahu. Tapi kita test sajalah apa kisahku. Okay, kereta ni dia ada bunyi-bunyi macam Toyota Camry Premium. So, jom kita test top speed dia. Okay. Dia punya pertukaran gear tak, dia bukan, ni bukan kereta sport lah. Untuk pengetahuan korang, ni untuk kereta family yang performance dia tinggi. Tapi di situ kita nampak speed dia agak lambat untuk naik ya. Okay, dah bunyi anjing ribut dah ni. Okay, okay. Oh. So speed dia dalam 290. Dia boleh pergi lebih lagi, tapi dia lambat. Dia lambat nak naik top speed. Aduh, ada kereta rosak pula depan tu. Tempat tu lah aku nak drift nanti. Ya, ya. Aduh bro, cepat sikit bro. Baking kereta bro. Aku nak drift kat situ nanti bro. Okay, kita tunggu jap. Orang depan, orang depan ada traffic light lain tak clear lagi, Mat. 2 hours later. Lama betul lain nak clear ni. Aku nak derip ni. Aduh, cepat sikit. Haiya. I want to derip lah. Hai, kereta tu lama betul. Astaghfirullahalazim. Apalah buat ni? Kenapa kamu begitu? Oh, lupa dia buat my visa saya. Sorry king, sorry king. Oh, dia perempuan juga. Ya Allah, perempuan selalu betul. Oh, sorry, sorry. Eh, apa? Ya Allah, apa masalah dia ni? Astaghfirullahalazim. Kereta siapa ni? Aduh, kereta siapa ni? Belah. Ada towing tak? Aduh, towing. Towing ada tak? Towing. Towing pun tak ada. Aduh, kereta siapa ni belah? Aku nak derip. Okay, okay, kembali lagi dekat server yang kecil. Aku harap tak ada orang blok jalan. So, jom! No! No, asal ada blok jalan. kenapa bro? Kenapa? Oh, takkan gambar bro. Takkan gambar bro. Okay, aku rasa line telah clear. So, jom. Izinkan aku teri tepi. Tepi, bawa helen lho. Tepi. Sikok bagi dia, boy. Aduh. Tak jadi. Alright, jom. Wow, GTR. Woi, dua-dua terima. Nasib baik tak bertembung. Kalau bertembung tu meninggal. Yeah. Okay. Hop. Boleh. Dia punya feel macam Inspira jugalah. Macam Inspira. Hey, ya Allah. Tiba-tiba ada GTR kat situ. Okay, so jom kita pergi tukar kereta ke kereta GTR. Kita nak test sikit. Macam mana rasa 4-wheel drive Rift. Alright, yeah. Sekarang kita dah sampai ke Port Bike Drift. Kita terus drift lah. Tunggu siapa lagi? Wuih, terus gila. Wuih, dah lebih speed ni. Allah. Okay. Wuih, ya Allah, tak boleh drift. Are you serious, bro? Sekejap, kita cuba corner depan tu pula. Mungkin sebab ada 4-wheel, itu dia tak boleh drift. Wuih, ya Allah, tak boleh, geng. Wuih, GTR ni overpower je, laju je dia.
Ui, cepat sangat laju dia ni. Wahoo. Weong. Hey. Laju aku laju menuju semakin jauh tu. Ui, bapak kuat. Ya Allah, damage dia kuat gila. Malam minggu, malam minggu. Wow, malam merdeka, merdeka. Lintas korang semua. Aduh. Kau. Bad out. Terciduk ya. Bad out. Tak dapat nak jadi rendah.